budak tu boleh dia pegang. Tu. Dia je. Ha, boleh pegang ke? Mana boleh. Mama, mama boleh pegang macam tu. Ini mama tak bawa sanitizer. Kita. Di sebelah kanan sungai adalah deretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Semuanya berada di kawasan British. On the right of the river, there are sharp roads known as the Clock Tower Inn. This is the major tourist attraction as the Dutch Stadhouse or Great Building. Tourists will be able to visit all. Selepas kawasan Jam Besar, terdapat deretan kedai-kedai yang telah diubah suai menjadi kafe, pusat jualan cendera hati serta